Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Ramai bertanya saya bagaimana cara untuk kita track sama ada pelajar-pelajar kita telah akses bahan-bahan yang telah kita masukkan dalam e-learning ataupun tidak. Baik, sebenarnya kita boleh set activity completion untuk setiap bahan pengajaran dan pembelajaran yang kita upload dalam e-learning masing-masing. Baik, caranya yang pertama sekali kita kena pastikan bahawa activity completion kita di activate. Tekan button gear dan scroll down ke bawah, kita akan nampak completion tracking. Pastikan kita enable, tekan yes dan save and display. Katakan saya ingin track sama ada pelajar saya telah akses kepada learning material PTL01 sebagaimana yang dapat dilihat sekarang ini. Macam mana cara untuk set activity completion? Tekan edit dan tekan edit setting. Kemudian kita scroll down ke bawah, pergi ke activity completion dan di sini ada 3 option. Kita boleh pilih sama ada do not indicate activity completion ataupun student can manually mark the activity as completed. Maksudnya student individually mereka boleh mark sama ada mereka telah complete activity tersebut ataupun tidak. Sekiranya mereka telah akses kepada bahan yang kita telah masukkan itu, mereka boleh secara manual klik di kotak yang akan keluar di sebelah kanan setiap learning material yang kita upload. Pilihan yang ketiga, show activity as complete when conditions are met. Pilihan ini adalah secara automatik apabila student telah akses kepada bahan yang kita upload tersebut. Okay, sebagai contoh, required view. Okay, student must view this activity to complete it. Maksudnya, student perlu lihat kepada bahan yang kita upload tersebut. Maka sistem dalam Moodle e-learning kita akan secara automatik detect ataupun track aktiviti tersebut dan label sebagai activity completed. Kita juga boleh expect completed on. Kita boleh enable pilihan ini ataupun biasanya saya akan tinggalkan sebagaimana default. Okay. And then selepas kita telah setting ini, kita save and return to course. Baik, secara automatik, di sini kita akan perasan ada satu button, activity completion, di mana simbol ini merujuk kepada activity completion yang memerlukan kriteria tertentu dan student tak boleh secara manual klik button ini. Sistem akan detect apabila student telah klik kepada learning material yang kita uploadkan ini. Baik, macam mana cara untuk kita track sama ada student telah akses kepada bahan yang kita upload ini ataupun tidak? Kita pergi ke gear sekali lagi, gear kecil ini dan tekan more. Okey, di tab report ini akan ada activity completion. So, klik activity completion. Jadi, ini adalah senarai bahan-bahan yang telah kita masukkan dalam e-learning kita dan ini adalah PTL01 yang telah saya set sebagai activity completion. So, apabila students telah akses kepada bahan ini, secara automatik sistem akan detect dan akan menandakan kotak ini sebagai hijau, menunjukkan bahawa student telah akses kepada bahan kita semua. Kalau student ada 100 orang, maka 100 kotak ini akan dipaparkan di screen. Mana-mana pelajar yang telah akses kepada bahan kita itu akan ditanda menunjukkan bahawa mereka telah akses kepada bahan itu. Baik, itu sahaja perkongsian pada hari ini. Wallahualam. Terima kasih. Jika ada sebarang persoalan yang perlukan penjelasan lanjut, mungkin boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.